saya Syed Ashraf Zulkifli kat sini. So hari ni kita ada hari penyerahan kereta So pada customer kita, so apa nama, untuk Toyota Alphard AC fully loaded bang So tahun 2020. So perwat kala apa, mengecik. So kereta sangat cantik. Selepas kita dah siap coating bang ni coating yang lain level tau. Level kat jangan ni, lain macam. So hari pun nak hujan. So memang betul ramat lah bang. Kita lagi dah hujan, tengah-tengah kita nak deliver ni. So jadi tahniah bang bagi tuan kita, tahniah sebab dapat memiliki kereta Toyota Alphard AC fully loaded. So fully loaded tahun 2020. So kereta cantik lah, JBL sound system ada bang 360 camera ada, apa lagi, semualah komplit dia ada. BIM ada, BSM ada. Nak tahu apa BSM, BIM, kena tengok video lah. Okay, so insyaAllah. So tahniah sekali lagi. So semoga abang business be success abang InsyaAllah, semoga sihat semua. Dirahmati Allah, bertambah-tambah maju insyaAllah So apa abang nak komen pasal kondisi kereta bang? Kondisi kereta tip-top, sangat terbaik. Ashraf suggestkan yang paling tip-top sekali. Mileage rendah, condition memang kalau Ashraf cakap 5A, saya bagi 6A lah. Grade 6A lah ni, memang terbaik. Lepas tu lepas polish, coating semua, sebi Ashraf terbaik lah. Sangat-sangat kemas. Abang pun sebenarnya tak ada masalah. Loan memang sekejap je, dokumen strong. Sekejap dah approve, interest rate cantik. Sekejap je, 2 minggu kita siap kereta bang So alhamdulillah. Lepas tu lain dari segi kereta, kita dah siap coating. Nanti ada projek tau, nak pasang body kit guys. So abang ada lain sikit special body kit dia nak pasang. So nanti kita akan pasang. And then apa lagi, tinted dah gelap lah ni. Dah gelap habis lah. Dah cukup lah Cuci kaki je lah tinggal masuk. Carpet pun dah pasang, apa semua siap. Long distance apa semua. So insyaAllah kalau tu, servis saya boleh recommend bang InsyaAllah saya, InsyaAllah kalau nak beli kereta ke, kereta recon ke, kereta yang impian korang, import kereta import, cari Ashraf. Servis sangat terbaik, cepat, pengurusan yang sangat cepat. Kita ikut step by step bang semua satu-satu. Jadi abang pun tak boleh kepala. Betul tak? Bila abang bisnes, abang fokus pada bisnes je. So kita urus satu-satu. Kita siap satu-satu. Hari ni pun dah alhamdulillah dah final lah. So jadi hari penyerahan. Sekejap lagi kita nak sesi fotografi, ambil gambar. So insyaAllah hari pun nak hujan dah ni. Hujan rahmat nak turun dah. Okay, terima kasih banyak bang support saya. So insyaAllah kita jumpa lagi. Ada kereta lain nanti, mungkin ada rezeki lagi kan. Akan beli lagi, jumpa saya lah, support lagi InsyaAllah. Okay, so stay tuned guys. So terima kasih pada abang Yuzlah kita. So insyaAllah Tokey Mee Rebus Tokey Mee Rebus Putrajaya So pada siapa yang nak cari, nak makan mee rebus Johor, especially orang Johor ataupun orang luar yang nak test, boleh pergi Putrajaya bang Section berapa ni bang? Precinct 9. Precinct 9 Johor Selepas Johor. Betul, yeah, mee rebus Selepas Johor. Barang dah rasa dah, kita dah rasa dah. So tunggu korang je nanti InsyaAllah. So cepat sebu sana kat Putrajaya Precinct 9 mee rebus selera Johor. Okay, terbaik. Okay, terima kasih bang. Jumpa lagi. Okay, stay tuned. Assalamualaikum.